Okay, ni Pakcik nak unboxing Pakcik punya kad kredit ni daripada Maybank. Thank you so much. Setelah 10 tahun meniaga tanpa kad kredit, ramai orang tak percaya. Apakah betul Pakcik meniaga tanpa kad kredit boleh hidup ke? Boleh pakai debit. Cuma Pakcik nak buat orang kata takutlah guna kad kredit. Sekarang ni tak takut dah sebab punyalah beribu-ribu. Hasil daripada tu perlulah kita guna sebaik mungkin. Tada! Maybank. Tak ada tengok. Yang atas ni je. Alright. Thank you, Maybank. Pakcik nak enjoy malam ni. Bye.